Assalamualaikum, nama saya Noraini binti Kamarul Zaman. Saya datang ke Klinik Happy untuk membuat sarung crown. Saya pilih di klinik ini sebab saya tengok banyak di Facebook, IG, WhatsApp. Semasa saya datang sini buat rawatan gigi, tak ada rasa apa-apa, tak sakit, tak apa, alhamdulillah. Sekarang pun rasa happy. Kepada siapa nak buat gigi, datanglah ke Klinik Happy. Dan terima kasih kepada Dr. Siti Hajar dan staf-staf. Bye. Itu saja job saya. Bye. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang dan selamat sejahtera kepada semua penonton Talk to Happy Dentist. So, hari ini hari Khamis, kita kembali bersiaran seperti biasa. So, kepada anda semua, jangan lupa yang dah join live kita pada petang ni, dah like,
share. Sebenarnya lagi ramai lagi yang join kita punya live pada petang ni. Dan kepada orang kata, jangan lupa like and share kita juga, kita punya FB Klinik Pergigian Happy. Selain itu, kalau anda dah terlepas rancangan Love Your Dentist, Dr. Happy Dentist sebelum ni, boleh like and subscribe kita punya YouTube channel. Dan like and subscribe, boleh share video yang ada dekat situ. Dan kalau anda nak tahu perkembangan terkini berkenaan dengan Gigi ataupun promosi-promosi yang sedang kami jalankan, boleh join kita punya Telegram channel. Anda dah join, screenshot, boleh WhatsApp kepada kami pada di 014-918-4425 untuk memenangi voucher RM RM10. Selain tu juga boleh follow kita punya Instagram. So kat situ kita boleh kita akan paparkan keadaan terkini klinik ataupun apa yang berlaku dekat klinik. So kalau anda juga kalau nak tanya apa-apa soalan berkenaan dengan gigi, anda ada masalah gigi yang nak kami bantu anda selesaikan, boleh WhatsApp kami di 014-918-4425. So sebelum kita mulakan tajuk perbualan kita pada hari ini, kita roh dulu VT berkenaan dengan Dr. Hajar. Nama saya Dr. Siti Nur Hajar binti Kamaluddin, berumur 26 tahun dan berasal dari Johor Bahru, Johor. Saya berkelulusan dari Alexandria University, Egypt dan sudah berpengalaman selama 3 tahun sebagai doktor gigi. Jaminan saya untuk pesakit-pesakit saya adalah saya akan make sure pesakit saya mendapat rawatan dan perkhidmatan yang terbaik. Tak kisah dari apa jenis rawatan seperti gigi palsu, gantikan gigi ataupun apabila awak sakit gigi. Rawatan yang saya boleh berikan di Klinik Gen Happy ni fokusnya kepada estetik. Tapi kami juga menjadikan perkhidmatan asas seperti cabut gigi, tampal gigi dan cuci gigi. Nasihat saya kepada pesakit, jangan takut, jangan malu. Pastikan awak memeriksa gigi setiap 6 bulan sekali supaya tiada lagi masalah gigi yang mengganggu hidup awak. Okay, bye! Okay, so kita kembali semula. Okay, Dr. Hajar, apa khabar? Nampak macam tak sihat hari ni kan? Alhamdulillah. Okay, so kata petang-petang ni cuaca pun baik tu Dr. hari ni. So kita nak bincangkan, kita pun lagi beberapa hari nak menjelang ke Hari Raya. Walaupun orang kata Johor Bahru ataupun ada kawasan-kawasan yang tak boleh beraya, iaitu dikenakan PKP, kita still orang kata boleh cantikkan kita punya gigi, iaitu cabut gigi sebelum raya. Sempat ke baik baik sebelum dapat makan kuih raya? Okay, boleh doktor orang kata explain sikit tentang tajuk kita hari ni. Okay, kita kat sini hari ni kita cerita pasal cabut gigi lah. Betul. Sebab ramai sangat yang macam dalam keadaan yang masih takut untuk cabut-cabut untuk cabut gigi ni. And memang jangan risau lah. Betul. Sebab kalau cabut gigi kat klinik ni insyaAllah okay. Okay. Tapi apa yang awak perlu tahu, kita ni sebenarnya banyak jenis cabutan gigi. And setiap orang akan mempunyai pengalaman cabutan gigi yang berbeza daripada setiap orang yang lain lah. Sebab kita ada cabutan gigi yang normal, kita ada cabutan gigi surgical, kita ada pembedahan kecil. So setiap cabutan gigi ni dia akan sembuh dengan keadaan yang berbeza. So maksudnya orang kata kalau macam patient ni sakit gigi, kita ada je orang kata tak semua cabut gigi sama, betul tak? Betul. Dia berbanding pada gigi jugalah. Contoh kalau macam gigi depan tu, kita guna cabutan yang macam mana? Gigi belakang, geraham semua? Sebenarnya dia ikut banyak faktor yang akan menyebabkan macam mana cara kita nak cabut gigi. Saya rasa kita ada gambar kan? Okay. Ini yang saya nak tunjukkan. Sebenarnya ini jenis-jenis akar ikut setiap orang. Dia sebenarnya dia kita tak akan dapat tentukan benda ni melainkan kita tengok X-ray ataupun bila gigi tu dah keluar lah. Kalau yang nampak sini ada je akar yang gigi dia mencapah ataupun akar dia bengkok. So bila keadaan akar yang bengkok ni, kita kena tahu mungkin keadaan gigi dia bila nak keluar, cabutannya akan jadi lagi susah. Okay. Sebab dia macam mata kail nak keluar, kita kena pandai cari dia cara nak keluar. Dan bila akar gigi mencapah pun kadang-kadang dia tak akan keluar sebagai satu gigi yang penuh. Mungkin kita kena buang tulang sikit
ataupun kita kena pecahkan akar gigi, maksudnya belahkan akarnya supaya akar tu boleh keluar satu-satu. Ini memang dia akan, yalah manusia ni satu individu yang unik kan. So setiap gigi akan berbeza dan setiap even setiap individu gigi dia berbeza daripada individu-individu yang lain dan setiap akar akan berbeza berbanding akar yang lain. Setiap gigi dalam mulut pun akar dia berbeza, betul akar betul? Dia berbeza. So memang walaupun ada orang cakap oh, sebelum ni cabut senang atau sebelum ni cabut susah, sebenarnya ia bergantung pada akar gigi. And dia pun bergantung kepada struktur tulang setiap pesakit tersebutlah. Konon kalau ada pesakit dia ada, kita tulang ni sebenarnya kita ada 4 jenis ataupun 4 inilah, ada yang dia sangat porous, maksudnya tulang dia tu tak tebal tau. Dia sampai ada 4. So 4 ni yang paling tebal lah, maksudnya tulang yang betul-betul kuat. Kita memang tak boleh nak expand kan tulang tu. Sebab tu waktu kita cabut gigi sebenarnya kita akan goyangkan and kita bagi tulang tu expand. So untuk certain patient tulang tu tak boleh nak expand sebab mungkin keadaan tulang dia yang sangat tebal lah, maksudnya tepu. So bila keadaan tulang ni tepu, kita memang kena perlukan bantuan surgical burr. Maksudnya kita kena buang tulang tu sikit and ataupun kita kita kena buang akar tu, belah gigi dan kita keluarkan satu-satu lah seperti macam gigi yang ni. So sebab kadang bila akar tu macam gini, dia akan cabutan tu akan jadi lagi mudah kalau daripada kita try juga nak keluarkan gigi tu satu, sebatang terus lah. So bila keadaan cabutan, selalu kalau cabutan biasa kita tak buang tulang ataupun kita tak buang akar gigi, kita tak belahkan gigi, cabutan dia selalunya dalam masa sehari ataupun dalam masa 3 hari at least gigi tu akan normal dan patient boleh makan macam biasa lah. Tapi kalau kita terpaksa buang tulang atas sebab-sebab tertentu dan kita mungkin kadar pemulihan gigi tu akan ambil masa. So mungkin dalam masa seminggu baru dia rasa macam okey. And memang gusi setiap gigi orang tu kadang-kadang dia ambil masa kecut dalam masa sebulan lah. So itu memang yang normal. And kadar penyembuhan setiap gigi pun akan berbeza. Sebab setiap orang ada yang ada sakit kencing manis, ada yang betul. Ada setiap penyakit dia sendiri lah. So dia bergantung kepada individu. Kalau penyakit kencing manis mungkin kita kena lebih berhati-hati sebab dia senang nak dapat jangkitan kuman. Ataupun untuk pesakit yang merokok, so bila dia merokok dia kadar penyembuhan gigi tersebut akan jadi lagi rendah. Ataupun pesakit-pesakit yang ada masalah imun badan, maksudnya sistem imuniti dia rendah. So itu pun boleh menyebabkan kadar penyembuhan dia tu slow lah ataupun lambat. So ini memang bergantung kepada individu. Kita tak boleh cakap yang cabut maksudnya boleh sembuh cepat, boleh sembuh lambat. Dia memang somehow dia kadar penyembuhan gigi kita akan bergantung kepada kondisi gigi kita, kondisi diri kita juga. Okey, contohlah doktor, patient tu dah datang klinik and then cabut. Apa orang kata perkara selepas tu, orang kata macam malam lah Dr. Ifan kata pantal larang selepas cabut gigi. Apa yang patient boleh buat, apa yang patient perlu elakkan? Okey, untuk yang dah selepas cabut gigi, sebenarnya just be calm, relax and just gigit kapas yang kita bagi untuk berhentikan darah. Kenapa kita suruh awak gigit kapas tu? Sebab kita nak make sure darah beku awak tu tak terkeluar and darah beku ni lah yang menyebabkan awak punya keadaan gusi tu pulih seperti sedia kala. Kalau patient terus berkumur dan kita risau darah beku yang ada ni terkeluar dan dia takkan dapat membantu pemulihan gigi lah. So kena gigit kapas and jangan kumur yang kuat-kuat. And yang lepas tu jangan nak maksudnya guna lidah ataupun guna jari kacau dekat kawasan yang kita dah cabut tu. Sebab kita tak nak ada risiko jangkitan kuman and kita tak nak, yelah bila kita benda tu terganggu dia boleh melambatkan proses penyembuhan gigi. Lepas tu kita selalu nasihatkan pesakit supaya jangan makan benda yang panas, jangan makan benda yang pedas, jangan makan benda yang lembut je dulu. And kalau ada apa-apa masalah sakit dan boleh terus makan ubat tahan sakit yang kita berikan. Boleh berehat lepas tu. InsyaAllah lepas satu hari selalunya kalau cabutan biasa dia akan tak ada masalah lah lepas tu. Lagi-lagi kalau macam gigi tu dah sedia ada goyang mesti tak ada masalah tu. Kalau macam gigi bongsu pula macam mana doktor? Orang kata biasanya kalau kita tengok pertanyaan dekat klinik pun diorang akan tanya untuk gigi geraham dengan gigi bongsu. So macam mana untuk cabutan gigi yang belakang ni? Okey, kalau cabutan gigi belakang, selalunya kalau masih gigi biasa, geraham biasa, dia memang boleh jadi dia cabut biasa.
And boleh jadi juga kita kena buat minor oral surgery lah. Minor oral surgery ni pembedahan kecil di mana kita memang kena buka gusi, kena buang tulang and kita keluarkan gigi itulah. Tapi itu memang kita perlukan bantuan X-ray sebab kadang-kadang gigi bongsu ni dia ada yang tidur, ada yang tersepit dekat kawasan belakang. Lagi-lagi dekat tulang yang bahagian belakang ni sebenarnya dia lagi kuat compare tu yang kat bahagian kawasan depan. So memang kalau nak kita cabutan biasa tu sebenarnya dia akan ikut nasib jugalah. Tapi kalau awak dah check, selalunya doktor akan advise kalau macam saya, kita akan tengok gigi ni perlukan cabutan surgery, adakah ready nak cabut sekarang ataupun rasa macam nak perlu tunggu satu hari, get ready macam pergi makan dulu. Physically and mentally dah ready untuk buat cabutan surgical. And kalau patient ready dan kita memang boleh terus proceed lah sebab dia just minor surgery, tak ada masalah. Sebab lepas dia cabutan, kita akan buat jahitan lah kalau kita dah buka sebarang tisu ataupun tulang. And selalu kalau minor surgery ni memang kita akan advise untuk dia rehat selama 3 hari lah. Sebab bila minor surgery ni kita akan buang tulang, kita akan bersihkan dekat kawasan yang belakang tu. So mungkin pesakit akan rasa tak selesa and susah nak buka mulut. Lagi-lagi kalau gigi geraham belakang lah bongsu. Sebab bila time surgery ni selalu dia akan ambil masa 15 hingga 30 minit lah. So tengah-tengah macam tu mungkin dia bila time nak sembuh kat sini dia akan rasa makan masa sikit lah. Makan masa sikit. So tapi just nasihat saya kalau dah buat pada kecil, just make sure boleh buka mulut macam biasa. Biar dia sembuh dalam keadaan pembukaan mulut yang normal lah. Jangan terlalu tahan sebab sakit tak nak buka mulut. Sebab nanti ada je orang yang sembuh dalam keadaan mulut dia boleh buka sikit je, tak buka banyak. Itu pun boleh berlaku. Maksudnya bendanya boleh melibatkan orang kata makan masa jugalah. Betul. So kalau kata kalau cabutan biasa tu dalam 2-3 hari, 3 ke 4 hari dah okey lah, betul-betul. So kalau macam yang gigi belakang tu makan masa seminggu jugalah untuk Ikut cabutan. Dia sebenarnya lebih kepada perbezaan kalau cabutan normal ataupun cabutan surgical. Kalau cabutan surgical, kalau cabutan normal selalunya 1 hari je dah tak ada masalah. Tapi kalau cabutan surgical mungkin dia akan ambil masa 3 hari ataupun kadang-kadang memang akan masa seminggu. Itu akan bergantung kepada pesakit lah. Macam mana cara dia jaga, macam mana kat dan tulang dia macam mana, keadaan akar dia. So kalau untuk orang kata penonton-penonton kat rumah, kalau rasa nak cabut gigi sebelum raya ni kena datang awal lah, betul tak? Sebab kita nak kena tengok dulu keadaan gigi dia, nak tahu lokasi gigi yang mana yang orang kata yang bermasalah. So supaya anda dapat makan kuih raya dengan orang kata atau makanan raya dengan baiklah. So kita akan berhenti seketika untuk iklan. Tapi kalau anda ada sebarang pertanyaan, boleh je drop komen kat bawah. So Dr. Haja akan reply secara live. Kita jumpa selepas ini. Okay, hai, assalamualaikum. Saya Muhammad Nasrul Haq bin Syaharuddin. Kenapa datang klinik Happy ni? Sebab firstly adalah environment dalam klinik lah, dia terasa sangat nyaman dia dan kebersihan yang dijaga dalam klinik ni. Okey, jenis rawatan yang saya buat dekat klinik ni hari ni, saya buat whitening. Okey, sebab saya tengok dekat Facebook tadi kan. Kenapa saya pilih klinik Happy ni? Firstly nama. Nama dia pun dah happy. Semestinya kalau saya keluar dari klinik ni, pasti saya akan happy. Dan dia punya staff-staff dia pun terbaik anda. Okay, share pengalaman. Pengalaman rawatan gigi, firstly mula takut juga. Sebab takut-takut macam orang cakap apa, sakit ke apa. Tapi once bila dah buat, orang cakap apa, rasa tu sakit tu sikit sebab mungkin sebab ada karang kan. Tapi alhamdulillah sangat-sangat orang cakap apa, berpuas hatilah dan tak terasa sakit pun sebenarnya. Cuma jam kena macam kecik-kecik gitu. Gitu. Nasihat saya kalau sesiapa yang ada masalah gigi tu, kalau boleh pergilah sebelum terlambat. Takut-takut nanti orang cakap apa, dah betul-betul rosak baru nak datang, dah lagi memakan kos yang tinggi dan buatkan anda pening kepala nanti nak fikir. Okay, kepada Dr. C.
Siti Nurhaja hari ini, dia yang hantar saya. Terima kasih saya ucapkan kepada Dr. Siti Nurhaja sebab bagi servis yang baik, dan juga kepada staff-staff Happy Dental. Terima kasih saya nak ucapkan kepada semua. Okay, itu saja. Bye. Okay, so kita kembali bersama semua. So kepada anda semua, jangan lupa like and share FB Klinik Pergigian Happy. Juga jangan lupa share kita punya live pada petang ini. Kalau anda ada sebarang pertanyaan, boleh je WhatsApp kami di 014-918-4425. Okay, so doktor, kita kembali berbual berkenaan dengan cabut gigi. So apa lagi yang kata doktor boleh katakan berkenaan dengan cabutan gigi ni? Kira apa yang saya dah explain sebelum ni tentang akar gigi, tentang tulang gigi, sebenarnya memang bukan untuk menakut-nakutkan supaya jangan cabut gigi. Betul. Tapi supaya anda fahamlah keadaan macam mana kita cabut gigi tu. Sebab bila kita dah tahu keadaan sesuatu benda, kita akan jadi lagi kurang panik, lagi kurang takut, and awak akan tahu benda ni jadi macam ni, benda ni jadi macam gini. So jangan apa-apa cabutan, walaupun cabutan surgical, sebenarnya tak akan do more harm lah. Maksudnya kita tak akan cabut and dia akan merosakkan lagi keadaan gigi awak tu. Selalu kalau kita cabut, sebenarnya memang untuk kebaikan pesakit. Okay. And tak pernah untuk kita cabut untuk keburukan lah. Maksudnya jangan rasa macam nanti kalau cabut gigi nanti takut, diorang macam overthinking, macam fikir macam-macam, lepas cabut takut jadi bengkak apa semua. And kena tahu sebenarnya keadaan macam ini sangat normal. Sebab kita ni kalau cabut kita ada reaction badan. Itulah maksudnya, itu yang pesakit perlu tahu. Kalau bengkak, okey, ini kalau kita buat cabutan surgical, okey, dia akan normal untuk bengkak. So jangan panik. Jangan panik, just relax. Dia akan surut dalam masa beberapa hari. And kalau rasa sakit, kita boleh buat terbagi makan ubatan sakit, lepas tu boleh tuam dengan ni. Itu pun hanya untuk kes-kes tertentu, tak semua kes macam tu. Tapi kalau cabutan biasa, lagi janganlah risau. Cabutan biasa sebab kita akan bagi ubat bius, lagi-lagi ubat sapu, ubat bius, supaya awak selesa tak nak cabut gigi. Sebab bila kita nak cabut gigi ni, selalu better kita fikir macam ni, gigi tu dah pun memang rosak. Betul. Kenapa nak simpan lagi gigi yang memang dah tak berfungsi lah dalam gigi. Kita seolah-olah menyimpan satu benda yang sudah mati dekat dalam gigi. So makin lama simpan, makin lama reput. So memang kita cabut gigi ni untuk supaya gusi tu dapat pulih dengan lagi elok, kita dapat kurangkan risiko untuk ada jangkitan kuman. Mulut pun akan jadi lagi bersih, kurang masalah mulut berbau. Betul. So itu sebenarnya kebaikan-kebaikan selepas dah cabut gigi. So nasihat saya, jangan terlalu takut, jangan terlampau panik, jangan terlampau overthinking. Cabutan gigi ni adalah cabutan gigi yang biasa. Betul. Prosedur yang normal. Kita tak ada masuk OT pun untuk cabut gigi ni. So jangan takutkan diri awak sangat. Sebab kalau takut kan, nak cabut gigi, just relax, jangan keraskan badan pun, boleh menyebabkan kita sakit. Sebab kadang dia bermula daripada fikiran sendiri. Yes, mentality. Kadang-kadang bila dah fikir terlampau sakit, kita dah bagi ubat bius banyak kali pun still sakit juga. So jangan risau, semuanya adalah berlaku dalam keadaan yang normal. Lagi-lagi klinik kita punya staff, kita punya doktor, rasanya semuanya dah dah tiap-tiap hari cabut gigi. So benda ni sangat normal, jangan takut. Apa yang penting, orang kata anda kena relax sebelum datang ke klinik. Kena perlu makan dulu, betul doktor, sebab kita nak elakkan daripada anda pitam lepas cabut gigi. So benda-benda simple macam ni anda tak perlu takut. Kalau anda rasa nak, kalau orang kata kalau betul-betul rasa takut, tak perlu tengok video cabut gigi ke apa kan. Tu lagi orang kata lagi melemahkan mentaliti anda. Tapi siapa yang ada anxiety ataupun tu, kita perlu maklumkanlah masalah kesihatan. Sebab kadang-kadang orang yang ada anxiety, memang kita kena approach dia in different way lah. Betul. Yang penting masalah kesihatan dah bagi tahu awal-awal. Supaya kita sebagai staff yang kat dalam surgery pun kita dah tahu, dan apa yang kita pula expect. Ada sakit, orang kata kritikal, kronikal, semua kena bagi tahu. Even mengandung pun kena bagi tahu. Betul.
Sebab setiap orang kita ada different approach. Kalau macam mengandung, berapa bulan yang kita boleh cabut gigi dia? Okay, sebenarnya untuk orang yang mengandung, kita akan advise untuk buat rawatan pada semester yang kedua. Maksudnya daripada kandungan berumur 4 hingga 6 bulan. Betul. Tapi andai kalau terlampau-lampau sakit, memang dia dah tak tahan, 7 hingga 8 bulan masih boleh buat rawatan. Sebab kita tak nak juga pasal awak sakit gigi, baby premature. Yes, depressed kan, apa ni, kandungan lahir pramatang. So itu yang kita nak elakkan. So kalau ada apa-apa masalah, ada sakit gigi ke apa, jangan risau, boleh contact kita. Rujuk doktor dulu. Rujuk doktor, mana-mana doktor pun, dekat WhatsApp pun kita layan. Betul. Kalau macam kanak-kanak pula, doktor kat sini macam mana cabut gigi? Adakah susah ataupun macam mana? Macam mana orang kata mak ayah tu nak sediakan mentaliti anak tu datang klinik untuk cabut gigi? Untuk kanak-kanak, jangan dimomok-momokkan dengan cabutan gigi ni, cabutan yang macam sangat susah. Betul. Tapi rasa zaman sekarang dah ramai juga yang dah, saya rasa, tahu juga pasal benda ni. And anggap satu cabutan gigi ni adalah satu proses yang suka. Maksudnya yes, satu memori yang baik lah. Sebab datang pun nak cabut gigi yang dah goyang. Yes, patient betul. Pun jadi macam best. Kita pun nanti dia bagi hadiah apa semua. So bagus lah kita just encourage benda macam itu. Encourage benda-benda yang positif. Jangan teruskan mentaliti yang awak buat salah ni, kita hantar awak cabut gigi. Awak buat, jangan hukum diorang dengan cabutan gigi, sebab cabutan gigi ni adalah satu rawatan. Yes. And kita tak tahu dia, kita nak sampai besar dia dapat rawatan. Yes, so jangan takut-takutkan lah. So kepada penonton kat rumah, kita untuk sehingga 11 Mei ni kita ada satu promosi, iaitu promosi composite veneer daripada 2 Mei sehingga 11 Mei. Kalau anda rasa gigi anda ada jarang sikit kat bahagian depan ke, ada rosak ke apa, boleh booking slot untuk buat composite veneer tampalan hadapan. Harga serendah RM199 untuk sebatang gigi. Bagaimana anda nak buat booking? Senang je, boleh WhatsApp kami di 0149184425. So dengan promosi composite veneer ni, kami nak bantu anda kembalikan sinaran senyuman raya. So maksudnya, walaupun kita tak beraya, tapi orang kata ambil gambar tu senyuman cantik lah. So ini promosi kita sehingga 11 Mei. Kita akan berjumpa lagi pada hari esok di masa yang sama dan waktu yang sama bersama-sama dengan Dr. Hajar, dengan tajuk yang kita akan bincangkan pada hari esok. So kepada anda semua yang di rumah, selamat buka puasa. Yang orang kata on the way nak balik kampung tu, hati-hati di jalan raya. SOP kena jaga, kita sama-sama, kita jaga kita dan orang kata kurangkan kes positif pada setiap hari. So kita jumpa hari esok. Bye. Assalamualaikum.